Yuk. Hitung. 2, 3, play. Swadikap, swadima, pangle deui, halambe kabeuleuy. Aristianto channel, subscribe, like dan share. Tong cuy. 2, 2 tik. Aneh tapi jedai. 3, 3 tik. 1, 1 tik. 2, 2 tik. 3 tik. 4, 4 tik. Dua, dua tik. Empat, empat tik. Satu, satu tik. Tiga, tiga tik. Dua, dua tik. Kamu siapa? Lima, lima tik. Empat, empat tik. Tiga, tiga tik. Dua, dua tik. Kurang cepat sih, An. Empat, empat tik. Satu, satu tik. Tiga, tiga tik. Lima, lima tik. Dua, dua tik. Empat, empat tik. Gitar. Tiga tik. Satu tik. Dua, dua tik. Apa? Oke. Okay. Satu. Satu tik. Empat jalan, empat. Empat tik. Tiga. Tiga tik. Lima, satu standby. Satu, satu tik. Empat, empat tik. Thank you. Senternya agak tinggal tuh. Oke, empat. Satu, satu tik. Dua, dua tik. Lima, lima tik. Wapi ini. Maksem banget. Masih dimensi. Dua, dua tik. Satu, satu tik. Dua kayaknya dikurangi dikit ya. Empat, empat tik. Kok salah terus ya mulai ini? Tiga, tiga tik. Dua, dua tik. Ayo, poin opi mana nih? Empat, empat tik. Tiga, tiga tik. Satu, satu tik. Dua, dua tik. Tiga, tiga tik. Patik. Dua, dua tik. Tiga, tiga tik. Satu, satu tik. Lima. Bocor bawah, empat, empat tik. Jadi bocor bawah. Tiga, tiga tik. Ayo, maju. Dua tik. Lima. Wah, mau gak sih? Lah, lima. Lima tik. Tiga. Tiga tik. Satu. Satu tik. Dua tik. Tiga tik. Empat. Empat tik. Satu. Tik. Tiga tik. Empat tik. Lima tik. Empat. Empat tik.